Assalamualaikum. Hola holi cikabung cikabung. Hari ni akak nak masak labu dengan pucuk manis masak lemak. Okey, senang aja. Bahan-bahannya labu yang dipotong 2 inci kali 2 inci. Ah gitu sebab senang nak masak. Okey, kalau besar-besar dia lambat sikit. Lepas tu pucuk manis ada santan kotak. Tak pakai jenama kara, sedap sikit. Okey, udang, bawang merah, bawang putih yang telah ditumbuk halus dan akak menggunakan pati ikan bilis. Okey, sebab menggantikan ikan bilis. Selalunya orang tumbuk dengan ikan bilis. Mari kita sama-sama lihat cara-caranya. Okey, tuangkan air sebanyak 2 cawan. Masukkan terus bawang merah dan bawang putih yang telah ditumbuk tadi. Okay, kita kacaukan bagi rata dan biarkan dia mendidih. Okey, dah didih. Kita masukkan labu. Okey, biarkan labu ni empuk. Baru kita pergi ke langkah yang keseterusnya. Okey, labu kita pun dah empuk. Sekarang kita boleh masukkan pucuk manis, manis madu. Masukkan pucuk manis. Kasih dia gau-gau sebati. Kasih dia terendam. Okey, nampak pucuk manis tu dah layu. Okey, akak masukkan udang. Okey. Okey, udang dah masak, kita boleh masukkan. Okey, masukkan kiub ikan bilis. Okey. Lepas tu terus masukkan ni santan. Tengok, minta tolong cik abang potongkan lada setebal jari dia juga dipotong ni. Bolehlah, kita masukkan lada hiris. Biar nampak dia cantik. Okey, bolehlah kita letakkan garam dan gula sesedap rasa. Okey, semuanya dah sebati. Dan letak perisa, garam, gula. Dah siap. Nampak? Ada orang tabur sikit serbuk kunyit supaya nampak kuning. Tapi akak tak berminat sangat. So, akak tak letak kunyit. Tapi color dia dah cantik. Okay, dah siap. Dah siap. Bon appetit.